Sebelum kita masuk tajuk ibadat sikit, kita ambil dari sudut adab. Kata Al-Imam Yunus As-Safadi, dia kata, aku tak tengok ada seorang manusia yang lebih berakal daripada Syafi'i. Aku berbahas dengannya pada satu hari dalam satu perkara, dan kami telah berbeza. Berbahas, canggah pandangan, lalu kami berpisah. Kemudian ia berjumpa denganku, lalu memegang tanganku. Kemudian ia berkata, ya Aba Musa, wahai Abu Musa, tak bolehkah kita, kan kebagus kalau kita menjadi saudara sekalipun kita tak sepakat dalam satu urusan. Ini adab Al-Imam Syafi'i. Bila bercanggah dengan orang dalam satu perkara, dia akan berbahas dengan sepenuh hatinya. Yang Mak Hasan Asy-Syaibani, salah seorang guru, yang kata memang cukup takjub dengan Syafi'i ini. Dia mendengar dengan teliti, dia memerhati perkataan, dan dia bermunazarah, dia berbincang, dia berdialog, berbahas sepenuh hati dengan segala hujah yang ada. Baik, Asy-Syafi'i tuan-tuan berbahas dengan sepenuh hati, tapi bila berjumpa tak ambil hati, dia tak kecil hati. Pegang tangan kawan dia, kata, tak bolehkah kita, alangkah bagusnya kalau kita menjadi seorang, masih menjadi saudara sekalipun kita tak sepakat dalam satu urusan. Bahalah tadi ni. Tapi Syafi'i tetap begitu. Dan Al-Imam Syafi'i, satu lagi perkataannya ialah, aku tidak berbahas dengan orang melainkan aku mengharapkan kebenaran lahir daripada dia, supaya aku boleh ikut cakap dia. Bimbang, dia bimbang apa tak? Kalau kebenaran itu lahir daripada dirinya, Syafi'i kata, bimbang orang tu tak mau ikut kebenaran tu, jadi biar dia ikut, tak apa. Itu hebatnya Syafi'i ni tuan-tuan. Yang tiba-tiba kita buat suara, buat kenduri, ayam besar, ayam kecil, apa semua, sadar kat Imam Syafi'i. Macam Imam Syafi'i ni, kita punya ustaz kampung kerja macam tu ya. Bila tengkak dengan orang, bila tukar masalah, seolah-olah hanya macam orang lain tak ada ilmu. Sedangkan Syafi'i menghormati orang. Baik, tengok kepada ibadat pula sikit tuan-tuan. Dalam bab salat, kata Syafi'i, dikatakan kepada orang-orang yang meninggal, kepada sesiapa yang meninggalkan salat sedangkan ia tidak mengetahuinya, tidak mengetahui kewajipannya, kalau kamu salat, hendaklah kamu salat, kalau tidak kami akan minta kamu bertaubat, dan kalau kamu bertaubat kamu akan selamat, kalau tidak kamu akan kami bunuh, seperti mana kamu kufur. Maknanya pandangan Asy-Syafi'i, orang yang meninggalkan salat hendaklah diminta bertaubat. Kalaulah ia bertaubat, ia selamat, dan kalau ia tidak bertaubat, ia dihukum bunuh, seperti mana hukum kata orang yang kufur, murtad. Dan kita kata, dia kata, sekiranya kamu beriman, kalau kamu beriman, kamu selamat, kalau tidak kamu akan dibunuh. Ini Asy-Syafi'i tuan-tuan. Yang kata mazhab Syafi'i itu ialah menghukum bunuh orang yang meninggalkan salat selepas diminta bertaubat, tak mau bertaubat. Orang Melayu tak kata mazhab Syafi'i yang benar. Sembahyang pun tak. Yang sembahyang tak pernah sebut apa kan tak sembahyang suruh tak bertaubat. Tapi bukan suruh bunuh, kerja bunuh ni kerja-kerjaan. Jangan sampai kata Syafi'i tulis bunuh orang pula. Ini pendirian Asy-Syafi'i. Baik. Dan bila salat ini tuan-tuan, masyhur perkataan Asy-Syafi'i yang disalah faham. Apabila Asy-Syafi'i sebut tentang tidak diterima salat melainkan dimulakan dengan perkataan, bin nutqi, dengan menuturkan perkataan. Dan pada perkataan Asy-Syafi'i itu tuan-tuan, bukan kata orang Melayu, Arab dulu lama dah keliru tentang amalan melafazkan niat untuk salat dan beberapa amalan yang lain, sehingga beberapa kalangan penulis kitab ulama di kalangan Asy-Syafi'i pun juga terkeliru. Dan tapi perkara ini ditegaskan oleh para ulama. Asy-Syafi'i tuan-tuan tidak menyebut tentang lafaz usalli. Tuan-tuan pergi cek tengok kitab Al-Imam Syafi'i, sama dah Alama Al-Hujjah ataupun Al-Um, tak ada disebut tentang usalli fardal zuhri, usalli fardal maghribi, usalli kata, tak ada.
Dan Imam Syafi'i juga sebut dalam perkataannya yang masyhur, la yunsabu li sakitin qaulun, tidak dinisbahkan kepada orang yang diam akan satu pendapat. Dia tak habaq tiba-tiba kita kata ini mazhab Syafi'i. Kan kita sepatut jual nama. Jual nama tuan-tuan tengok seronok ke? Kita katalah sekali kita buka sahabat, tiba-tiba ada nama kita penuh kita, alamat kita, keluar satu surat pembaca mengeluarkan pandangan yang kita sendiri pun tak setuju dengan pandangan tu. Kita kata apa? Ini pembohongan. Sobat kata-katalah, saya menyokong tindakan baling kursi kepada orang yang tak naik motor, tak ada lesen. Yang kita tak setuju, tentu kita kata apa? Ini bercanggah dengan pendirian. Ataupun sebaliknya. Jadi Syafi'i dia tak keluarkan perkataan itu, tak pernah melafazkan usalli. Tapi kalau buka buku teks tingkatan 2 tuan-tuan, lafaz tu penuh. Lafaz salat jamak takdim, jamak takhir, jenuh nak ajak hak tu, tergeliat lidah nak hafal. Bukan kata budak sekolah roh bak rapak dia pun tak boleh. Kerana itu tuan-tuan, dalam bab ini pengarang kitab I'anatul Talibin, dia kata, kamu tengok, dia kata ada orang yang menyebut nawaitu raf'al hadath. Dia kata ada orang menyebut, kan raf'al hadath ni cerita apa? Ambil wudu ataupun mandi wajib kan. Kemudian dia ulang beberapa kali. Dia kata sebabnya apa? Sama ada jahil tentang syarak ataupun ada khabal, ada benda rosak dalam akal dia. Dia ulang tu. Ini juga perkataan Asy-Syafi'i, diambil oleh sahib I'anatul Talibin. Asy-Syafi'i sebut dalam kitabnya, diulang balik perkataan ni. Orang yang nak ulang usalli, ulang nawaitu semua ni, sama ada dia jahil tentang syarak ataupun ada wayasyad kepala dah. Pasal apa kata ni? Dia kata li'anna niyyata fil qalbi la bil lafzi. Ini perkataan penulis kitab I'anatul Talibin. Hak mengaji pondok tradisional dia mengaji kitab ni, tinggi sikit dia dah jumpa kitab ni. Kerana niat di hati bukan pada lafaz. Takalluful lafzi amrun la yahtaju ilaihi. Takalluf, bersusah payah dengan melafazkan itu adalah satu perkara yang tidak diperlukan. Tidak diperlukan. Kata Al-Imam Asy-Syashi Al-Qaffal tentang niat, tempat niat ialah hati. Wa ghalat, dan dia kata salah sebilangan daripada ulama kita yang menyatakan tidak diterima niat sehinggalah ia melafazkan dengan lidahnya sedangkan ia tak ada apa-apa. Kata An-Nawawi, bukanlah maksud Asy-Syafi'i dengan menuturkan salat dimulakan dengan an-nutq, dengan menuturkan. Kata Asy-Syafi'i, kata An-Nawawi, bukan maksud Asy-Syafi'i an-nutq di dalam salat itu ialah melafazkan niat, tetapi dia kata muradnya, maksudnya ialah takbiratul ihram tu. Ini yang disebut dalam Al-Majmu'. Jadi dengan tuan-tuan nak tengok apa pandangan Syafi'i, dia tidak usalli. Siapa usalli? Dia bukan Syafi'i. Dia perkataan sebahagian ulama dalam mazhab Asy-Syafi'i yang disalahkan oleh ulama-ulama imsak. Dia kata kami mazhab Syafi'i, bukan mazhab Syafi'i, mazhab sebahagian ulama Asy-Syafi'iyah yang disalahkan oleh para ulama yang muktabar yang lain. Baik, yang seterusnya. Ini bukan kata tuan-tuan, ramai orang tak buat macam ni. Dalam bab sujud. Dalam bab sujud ada hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh An-Nasa'i dan Daraqutni, bahawasanya Nabi SAW mengangkat kedua tangannya apabila sujud. Nak sujud, Nabi akan angkat tangan. Disebut oleh Al-Albani perkataan ini perbuatan yang kadang-kadang buat, bukan sentiasa, kadang-kadang. Yang berpandangan ini dengan pendapat ini ialah Ibnu Umar, Ibnu Abbas, Al-Hasan, Tawus, Ahmad, dan ini adalah pendapat Malik dan Asy-Syafi'i. Angkat tangan ketika sujud. Yang lain, bangun daripada sujud, hadis daripada riwayat Ahmad, Abu Dawud dengan sanad yang sahih